Pada hari ini, untuk cerita saya mengumumkan bahawa Kementerian Pengangkutan Malaysia akan melaksanakan langkah digitalisasi dalam perkhidmatan teras Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, iaitu lesen kenderaan motor LKM dan lesen memandu Malaysia LMM persendirian. Mulai 10 Februari 2023, iaitu hari ini, pemilik kenderaan persendirian yang merupakan warga negara Malaysia boleh menggunakan mod paparan LKM digital ataupun e-LKM melalui portal awam e-LKM dan LMM digital e-LMM lesen memandu Malaysia melalui portal awam JPJ atau aplikasi mobile MyJPJ di bawah satu projek politis yang dilaksanakan secara in-house oleh JPJ. Saya ucapkan tahniah dan syabas kepada pihak pengurusan JPJ dan juga pasukan IT kita dalam JPJ kerana telah pun membangunkan aplikasi ini secara in-house. Serarat dengan inisiatif ini, peruntukan di bawah Seksyen 20 Akta Pengangkutan Jalan 1987 atau lebih dikenali sebagai Akta 333 di mana setiap LKM hendaklah dilekatkan dan dipamerkan pada kenderaan yang berkenaan tidak lagi akan dikuatmasakan bagi kategori pemilik di bawah fasa pertama. Pengecualian ini akan diwartakan di bawah fasa yang diberikan kepada Menteri Pengangkutan di bawah Seksyen 127-1-B Akta Pengangkutan Jalan 1987. Inisiatif ini akan dilaksanakan secara berperingkat dengan fasa pertama melibatkan kenderaan persendirian individu termasuklah motosikal mengambil kira kesediaan sistem dan penerimaan awam terhadap pelaksanaannya sebelum perluasan pelaksanaannya ke fasa-fasa seterusnya. Bermula hari ini, fasa pertama untuk private vehicles termasuk semua kenderaan anda semua nanti boleh keluarkan itu stiker. Boleh terus download saja aplikasi itu sudah mencukupi. Itu untuk kenderaan persendirian, untuk private vehicles. Saya mengalu-alukan semua pemandu dan pemilik kenderaan untuk beralih ke platform digital. Dengan pendigitalan, keadaan sesak dan beratur panjang di kaunter JPJ akan berkurangan dan ini akan menyumbang kepada peningkatan produktiviti dan keselesaan rakyat.